Hey guys, Assalamualaikum and good morning. Boleh dengar ke? Assalamualaikum, boleh sir. Okay. Ah uh, right. Uh, I think I will continue our session for uh, counter. Uh, designing of counter lah. Uh, asynchronous. We did a uh, asynchronous for last week. and we will continue with synchronous for this week lah. Moment, yeah okay so from our last class uh, i told you to design a, a synchronous counter is do that guys. Ah, betul ke? mod berapa? Uh, mod 14. Mod 14. Okay. Okay, so... Kita akan buat sama-sama. We are designing a... Uh, mode 14 up counter. Okay, so hari ini saya detailkan sikit lah. Kita guna N, um, NGT JK flip flop. Okay. Alright. So, first thing yang kita kena buat, kita kena determine the number of states. So, we have 14 modes means that 14 states. Okay. So, from 14 states, we know that we will be starting from 0. And then, dia akan habis dekat 13 sahajalah, bukan 14. Okay, 0 up until 13. And then, uh, we want to determine the number of flip-flops. Okay, so macam mana kita nak dapat jumlah flip-flop? Senang sahaja, we obtain the largest number to be displayed. So, largest number adalah 13. So, 13 dalam binary adalah... 8 9 10 11 12 13 Okay so 13 dalam decimal equivalent to 1101 in binary So from here we know we have 4 bits lah 1 2 3 4 So means that we need 4 flip flops Okay <coughs> Alright and then ah uh, Sekejap Saya Rasa saya stop dulu display. Okay. And then kita dah tahu kita pakai empat flip-flops. And then kita boleh start drawing dia punya state diagram. Okay. So state diagram you just draw normally lah. Starting from zero going to 1 going to 2 right going to 3 you buatlah dalam binary 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 back to 0 case okay, so, ah uh, and then you have to draw that draw them in states lah so buat dia dalam bulat-bulat but make sure your your drawing always be in terms of binary lah sebab saya nak tulis banyak okey so macam 3 ni 0010 5 as 0100 untuk 4 okey so you carry on with the uh design by using uh binary Okey, saya besarkan dulu. Right. Then once you dah draw the circuit diagram, then you can easily draw dia punya uh, circuit diagram lah. Okey, dia punya uh, mode 14 circuit diagram. Okay, so now we know that we need four flip flops. So you lukis dulu. Lukis dulu initial part of the flip flop. Okay, supaya you boleh susun lah. Okay. And then soalan kata saya nak NGT so dekat clock pakai bubble. Alright. And then you ada JK. Uh, So JK semua connectkan ke mana? Ingat tak guys? JK connectkan ke VCC untuk semua asynchronous. So JNK connect VCC. Okay. Clock for this LSB, this is MSB lah. So LSB external clock. Okay, and then output untuk setiap flip flop ni akan menjadi input clock untuk for the next one. Okay, so now we have uh, complete the uh, the basic drawing lah means that these circuits will count from 0 until 15 lah which is 0 0 0 0 up until 1 1 1 1 sebab kita belum ada kita punya uh, kita punya stop circuit Okay, so now we are about to draw the stop circuits where we know the number will be counting up until number 13, which is 1101. Okay. Means that bila kita nak dia display sampai number 13, the number that has to be reset is the next number after it, iaitu 14. So, 14 adalah 1110. 842. Okay. So, 14. So, in terms of uh, A, B, C, D, so the bit that has to be, okay, sebab ini sebab kenapa saya namakan ABCD ni sebab saya namakan flip flop ni sebagai ABCD. Alright. If I change them to WXYZ, so you pakai WXYZ lah. Alright. Now, I am about to reset number 14 which is 1110 to become 0. So that masa sampai kat number 13, dia masuk sekejap nombor 14 dia reset supaya dia tukar jadi kosong. Okey, so saya okay, sikit eh. Okey, macam ni. So dia lepas 13 sepatutnya dia pergi 14. But 14 will be our reset state. Saya saya resetkan dia supaya dia jadi kosong. Okay. So means that uh, ini 13 tadi. So yang 14 ni lah. So bila saya nak ubah ini kepada kosong. Saya kena ubah D. Saya kena ubah C. Saya kena ubah B A dah tak perlu sebab A memang Dah memang kosong Okay So what you have to do You have to connect This D C and B output To an N, uh, To a NAND gate Okay so the number of input Sebab kita ada 3 D C B A So kita Kena ambil daripada uh, Guna 3 Input lah Yang ni C uh, D B yang ini C, yang ini D dan yang ini masukkan dekat semua punya clear bawah ni. Clear memang normally dia akan ada dekat bawah flip flop ni lah. Okay so bawah ni ada clear. Dekat atas ni ada satu lagi ada preset ada P. Okay. So normally flip-flop kita akan ada dia punya dia punya apa block diagram dia macam nilah you have clock you have jk you have q q bar yang ini you akan ada uh, sini akan ada clear ataupun reset okey dekat bawah ni clear atau reset dekat atas ni nama dia preset ah okey So normally kita akan ada macam tu lah So mana-mana yang tak ada ni macam preset ni you boleh connectkan kepada VCC saja. Yang penting sekarang ni yang mana yang you nak reset So yang you nak reset ni adalah 3 bit ni lah D, C and B So B, C and D masukkan ke dalam satu NAND And then connectkan kepada semua uh, Reset atau clear So what happens Whenever number 14 appears. Okay, bila sini 1, 1, 1, 0. So, dia akan apply masuk dekat sini. So, sini akan jadi 1, 1, 1. 1, 1, 1 and kita akan dapat 1. Bila not, kita akan jadi 0. So, 0 masukkan ke dalam semua clear. Dia active low. Masuk kosong. Lalu bubble, dia akan jadi 1. So, sini akan clear. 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 So bila semua clear maksudnya dia akan jadi 0, 0, 0, 0. Sebab tu kita masukkan output NAND gate ni dekat clear. So that the whatever number that are displaying dekat flip flop ni dia akan clear lah. Kalau dia kosong pun dia jadi kosong. Kalau dia satu pun dia jadi kosong. So clear means reset. Kita hilangkan dia. Okay. So for asynchronous senanglah biasanya you kena just you have to draw this uh, uh state diagram lepas tu you kena draw this circuit diagram okay but that is for asynchronous today we will go into synchronous okay so a hmm ya okay so for synchronous steps uh, they, uh, it will be including a lot of steps uh, especially this number two stable uh, state table okay so we look into the designing of the counter procedure first first you have to identify the number of states and determine the number of flip flop used so sama macam tadilah sama macam synchronous juga kita dapat nombor state bila kita dapat number state, then we ha we can determine the number of flip flop to be used. And then we translate the state diagram into state table. Okay, so dah dapat number flip flop, locate state diagram, translate kepada state table. Then from the state table, simplify using K-map or Boolean. So I would prefer K-map lah because K-map is faster and easier for you to minimize. And then once you obtain the simplified boolean from K-map, and then you can draw the logic diagram. Okay, so uh, untuk asynchronous kita buat nombor satu, and then terus buat nombor lima, nombor dua tiga empat ni tak ada. Tapi untuk untuk synchronous, you ada additional dua tiga empat ni. Okay. So we look into an example here. Design a mode 8 synchronous counter. Okay, so mode 8 means that you have 8 states. Okay, so from 8 states, is um, that 8 states uh, of, um, of a, a synchronous counter. Where you know it will start from zero and it will end at seven. Okay, so always remember that lapan state dia bukan habis dekat lapan, dia akan habis dekat nombor sebelum lapan. Okay, mode sebelas dia akan habis dekat nombor sebelum sebelas, iaitu nombor sepuluh. All right? So the first one you have to draw is your state diagram. So just draw like this: zero, one, two, three, four, five, six, seven. Okay, patah balik kepada kosong. So, you draw like this, you dapat full marks. Okay. Tak lukis, tak ada markah. Salah, ada untuk penolakan markah. So, always look for the, uh, look properly for the question lah. Tengok soalan tu, dia nak tackle dekat mana. Apa yang you nak pakai? Apa yang you nak kena buat? Alright. Okay, and then, you have to translate the state diagram into state table. Alright. So this state table basically it is very simple table. It is just that uh, you have to initially draw. Okay, saya begitulah cara nak lukis table dia. Senang je. Okay, so for the table, what you have to Do is the first one you have to list down the current state. Okay. And then next one is next state. Okay. So this is the first two things that you can add current state and next state. So for this current state, Is the state where the number is at now. Pada ketika ini, nombor tu berada di mana. Okay. So, uh, okay. Um, first, I have to make sure that I give them names lah. Uh, names means that label-label uh, tadi tu. Macam tadi kan kita pakai D, A, B, C, D. Okay. A, B, C, P, Q, R, apa-apa je lah you nak pakai. It doesn't matter, tak ada masalah. Okay, any variables tak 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 ada problem. That is up to you. Okay, uh, saya lupa satu step sebenarnya. Iaitu menentukan number of flip-flop. Okay, so now we know it is counting from 0 until 7. So the largest number is 7. Nombor paling besar adalah nombor 7. So, tujuh dalam binary adalah satu, satu, satu. Means that kita perlukan tiga flip-flop. Okay. So, when you are naming the flip-flop, kita namakan daripada, tak kisahlah belah kiri, dari belah kiri boleh, dari belah kanan boleh. Tadi asynchronous, saya prefer dari belah kanan. So, kalau synchronous ni, kita tengok diagram. Dia nak start dari belah kanan ke, dari belah kiri. Uh, Okay, sama juga dari belah kanan. So, I will start from uh, from right hand side as well lah. So, means that yang ini akan jadi A, the first bit LSB, B, MSB. So, now we know that we have 3 bits. Okay, so bila saya nak letak dekat sini current state, kita dah tahu dia akan start daripada 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tapi untuk displaykan number-number ni, saya kena make sure yang saya guna binary. Always remember you have to use binary. The representation of number dekat dalam table. Okay, sebab kalau kita pakai nombor bulat, then kita susah nak buat comparison nanti. Okay, so when I am giving them a name, saya guna ABC ni lah. Supaya saya tak keliru. So LSB A, middle and then my A, uh, MSB A, B, C. So saya convert lah 0 will become 0, 0, 0, 0, 0, 1, 0, 1, 0, 0, 1, 1, 1, 0, 0, 1, 0, 1, 1, 1, 1, 1. So ini adalah current state Maksudnya pada ketika ini Dia berada pada state mana So pada state diagram ni lah State kosong, state satu, state dua, state tiga State empat, state lima, state enam, state tujuh Okay Then we move on to the next state So next state ni adalah uh, State ke mana dia akan pergi Okay So this is present state Current state This one is next state state seterusnya so macam mana you nak isi benda ni so kita tengok 0 0 0 iaitu kosong, ini kosong next state dia dia akan pergi ke kosong next state dia dia akan pergi ke 1 so dekat sini kita isi 1 kalau sini 1 0 0 1, next state dia dia akan pergi ke 2, so ini adalah 2 ok kalau ini 6 1 1 0 adalah 6 6 next state dia adalah 7 so dia akan pergi ke 7 So that is how you fill in the next state. Present state senang. You ambil je nombor yang ada dekat dalam ni. Next state, you ambil nombor selepas nombor dia. Next, uh, nombor yang ke mana dia akan pergi. So untuk sini, dia kosong, next state dia akan jadi satu. Satu, next state dia akan jadi dua. Dua, tiga, tiga, empat. Empat pergi ke lima. Lima, enam, enam, tujuh. Tujuh pergi ke kosong. Betul tak? 7 will goes to 0. Betul kan? Okay. So, we have the next state already, but we still have to make sure that we convert them in terms of binary. But for next state, you tak boleh namakan dia sebagai ABC sahaja. Sebab dia adalah next state. So, kita kena tambah dekat satu sini. Tambahlah. A plus, B plus, C plus. A plus means A next state, B next state, C next state. So from 000 next state dia akan pergi ke 1. So dia akan jadi 001. 1 pergi 2, 0, 1, 0. 2 pergi 3, 0, 1, 1. 3 pergi 4, 1, 0, 0. 4 pergi 5, 1, 0, 1. 5 pergi 6, 1, 1, 0. 6 pergi 7, 1, 1, 1. 7 pergi 0, 0, 0, 0. So by doing this You dah siap This part and this part Okay So uh, That is basically Sebab tu kalau you tengok Dia punya perkataan di sini dia kata Okay dia punya Perkataan di sini kata trans, Translate the state diagram Aduh Okay, translate the state diagram into state table. So, kita translatekan dia directly from this diagram into this table for the present state and the next state. Okay, so that is how you obtain this 000, dekat sini 001 and so on lah sampai habis lah. Okay, so saya biar dulu yang ni. Yang ni sepatutnya, yang ni tak ada pun tak apa. Ni sepatutnya tak ada ni. Okey, supposedly yang ni you boleh buang. Okey, sebab kita tak nak dia punya uh, dia punya display tu dekat dalam table ni dalam number nombor bulat, number decimal. Kita nak number binary. Okey, so sepatutnya macam tu lah. Lebih kurang. Okey, kalau you tengok dalam nota saya pun dia memang tak ada nombor kosong satu dua. Dia semua nombor binary. Dia dah convert. Okay, so you have your current state and next state. Then you will have your input condition for JK. So, next part here, known as the input condition. Sorry. JK input. condition. Okay. So, this is the part where you will be doing comparison between each bits. C compare dengan C plus, B compare dengan B plus, A compare dengan A plus. So, now kita nak masukkan input JK. So, bila kita comparekan C dengan C plus, kita akan dapat JC dengan KC. B dengan B plus kita akan dapat JB dengan KB. A dengan A plus kita akan dapat JA dengan KA. Okay, so that is JK input condition. So this part going a little bit tricky. Going to be a little bit tricky. Bukan susah, dia tricky. Bendanya senang je. The things to do is very simple. But the reason why I'm telling you it is tricky. Sebab kalau you tersalah compare rows. Then uh, tersalah compare column. Then jawapan you akan jadi salah. Okay. So now we are about to compare for JCKC. Means that kita compare C dengan C+. So sini saya tulis. Eh, JCKC ni. Compare. C and C+. Yang ini. B and B+. This one. A and A plus. Okay, yeah, okay, okay. Okay. So now when you are comparing, you need to know one thing. So alamak. You have to know the we call it as the JK oh, excitation table. Ini here eh? Okay, so these things sepatutnya normally kalau final exam biasa dekat Dewan, you kena hafal. Okay, so macam you, you buat uh, online final exam tu, alah, uh, dah confirm-confirm lah, you boleh tengok kan uh, table ni. So, this is known as the JK input, uh, JK flip-flop excitation table. Ingat eh. Always remember. Tak apa, nanti video ni saya akan upload juga. So, you boleh refer pada sini lah macam mana nak dapat ni. So, this table. So, this is going to be a little bit tricky. Sebab apa? Sebabnya, you kena comparekan antara present state dengan next state. Contohnya, C dengan C+. Plus. And then, kalau nombor dia kosong-kosong, JC akan jadi kosong, KC akan jadi unknown. Okay, so kita try. We will try to do it. Eh? Okay. So sekarang saya nak comparekan between nama. So saya larikan sikitlah dulu. Okey. So sekarang saya nak Okey, Uh, saya nak comparekan for JC case ni saya nak comparekan C dengan C+. So the column that I, would, I should compare is this one and this one. Okay, jangan tersilap you biasanya bila you nak laju you tersilap nanti you tak ambil yang ini tercompare dengan B+ ke tercompare dengan A+ ke tercompare dengan A sahaja ke then your answer will obviously be wrong lah. Okay. So contoh saya compare 0 and 0. So 0 0 dekat sini bila 0 0 j will become 0 k will becomes don't care. So saya just fill in 0 Okay so this will become 0 don't care. 0 0 0 don't care 0 0 0 don't care 0, 1. 0, 1 will become 1, don't care. 1, don't care. 1, 1 will become don't care, 0. 1, 1. 1, 1. Don't care, 0. 1, 1 lagi. Don't care, 0. 1, 0. So, 1, 0. Don't care, 1. Okay, so cuba saya compare dengan ni. So zero don't care, zero don't care, zero don't care, one don't care. Zero don't care, zero don't care, zero don't care, one don't care. Sama. Don't care zero, don't care zero, don't care zero, don't care one. Don't care zero, don't care zero, don't care zero, don't care one. Okay. So saya dapat jawapan yang sama. So means that I am correct. Okay. And then we proceed dengan B dengan B plus for JBKB Okay. So bila compare measure, ha, masa ni lah. Ha, you nak ambil B, this one. B which is saya highlight di sinilah B dengan B plus. So tulisan saya jadi merah tadi hitam. So 000 don't care. 011 don't care. 11 don't care 0. 10 don't care 1. Okey saya dapat daripada sini eh. Jangan pening pula mana saya dapat 0 don't care 1 don't care don't care 1 ni daripada excitation table. And then 0, 0, 0, don't care. 0, 1, 1, don't care. 1, 1, uh, don't care, 0. And then 1, 0, don't care, 1. Okay, compare balik. Betul tak? JB. 0, don't care, 1, don't care, DK, 0, don't care, 1. 0, don't care, 1, don't care, don't care, 0. Okay, sama. Ini Z, saya betul lah. And then saya ubah lagi ini tulisan warna uh, kuning. Nampak ke kalau kuning? Tu tak nampak. Hijau lah. Alright. Saya comparekan A dengan A. Tadi saya buat C tu saya buat hitam lah eh. Sebab saya dah tertulis dengan pen hitam. So now I am comparing A dengan A+. 0, 1. 0, 1 adalah 1 don't care one zero one zero adalah don't care one zero one one don't care one zero don't care one zero one one don't care one zero don't care one zero one one don't care one zero one zero berapa don't care one okay. so saya dapat macam tu four J uh, A, G A, G A, G A K A satu dongke dongke 1 satu dongke dongke 1 satu dongke dongke 1 satu dongke dongke okey sama eh so now means that i have the correct table okey so this is the state table lah okey so i have shown you how to obtain this state table you translate directly from your state diagram okey so daripada state diagram ni This one you masukkan present state and next state. So how do you insert present state? Just obtain all the values yang ada. Next state tengok dia pergi ke mana. Which state does that that state going to? Zero going to where? Uh, four going to where? Six going to where? Seven going to where? Okay and then uh, input condition you have this one JK input sebenarnya eh? JK input condition. You have to use JK JK Excitation Table. Cari dekat Google. Okay. So, how do you obtain JCKC? You compare between C and C+. Plus. JBKB, B and B+. Plus. JAKA, A and A+. Plus. Okay. So, means that now you are, uh, you have completed two parts of your design. State diagram dah. State table dah. Okay, next state yang you nak kena buat adalah Simplified of the Boolean. So nak simplified ni, you pakai K-Maps lah. Saya, I would urge you to use K-Map. Jangan pakai Boolean Algebra. Sebab Boolean Algebra is better sebenarnya. Tapi, if you use Boolean Algebra, you have to make sure that you are very, very familiarized with them. Kalau tak, nanti you akan buat terlampau banyak salah. Expression you tak akan jadi simple. So, jawapan you akan jadi salah. Sebab tu saya prefer you pakai K-Maps. Okay. K-maps ni dia renyah sikit, dia banyak kerja but jawapan you normally akan jadi betul. Okay. So now we transfer this table into K maps. So saya kecilkan balik, saya just show dia punya table untuk kita easily easily draw the uh, the K maps lah. So saya tunjuk JC sahaja dulu, JC KC supaya saya ada ruang untuk buat Uh, dekat sini. Okay, so steps number three, simplified uh, lemak. simplification using K-maps. So, what to be simplified? Apa benda yang dengan simplified? The things yang kita nak simplify adalah JK input. So in our case, kita ada untuk C, kita ada untuk B, kita ada untuk A. JCKC, JBKB, JAK. So now I'm doing for JCKC first. So now uh, first you have to know the number of um, number of adjacent cell yang you nak kena pakai lah. K-map size mana. Okay so because K-maps we have kita ada 2 darab 2. Okay. Kita ada 4 darab 2. And then kita ada 4 darab 4. Okay. So ini basically this is not where you will be learning about K-Maps lah. Okay saya berharap masa digital apa intro to digital masa you belajar digital elektronik dulu. Okay intro to digital ke? Uh, so, I'm hoping that you already learn about KMAP dekat situ. Sebab sini saya tak akan ajar macam mana nak buat KMAP lah. Okay, saya sebab dalam syllabus pun bukan ada pasal KMAP. Kita terus nak pakai sahaja. Means that you should have already learn about KMAP sebelum ni lah. Betul tak? You ada belajar tak sebelum ni KMAP? Guys. Boleh tak someone uh, confirmkan dengan saya? Pernah belajar tak KMAP? Yes guys. Dah se. Dah pernah kan? Ha, okay. So, dekat sini saya takkan ajar you macam mana asas nak buat KMAP ni lah. I just go through macam mana nak design. Uh, you should already know how to do them. But of course, kalau you dah buat lama, 2, 3, 7, 8, mungkin you dah terlupa. But I can help you lah. Okay, if you have problem with KMAPs, then you just ask me. Saya boleh tolong. Don't worry about them. Okay. So now on determine, determining the number of adjacent cell to be used. Nak guna yang ni ke? Nak guna yang ni ke? Nak guna yang ni? So uh, you just use the same concept macam mana nak dapat number of flip-flop tadi. Okay. So uh, we knows that our largest number is 7 and we will be having 3. Okay. Kita akan ada 3 tiga variable. 3 tiga flip-flops. So you can use this equivalent uh, this equi uh, ni eh ya, um, uh, rumus rumus eh this uh, what we call it equation to get the number of adjacent cell to use you are the 2 to, to the power of n adjacent cell so sama dengan 2 kuasa 1 2 3 bit so 2 kuasa 3 so sama dengan 8 so yang you akan pakai adalah this one Okay, it is either this way ataupun this way lah. Which, whichever way yang you prefer. So, I would prefer this one lah. Sebab saya memang biasa sangat pakai yang ini. Saya jarang pakai yang ini. Okay. So, now we know we will be designing using uh, this type of K-Map. Aduh, kenapa pula pendek. Okay, so saya buat dulu untuk JC dengan KC. Okay, so just draw them secara normal lah. Okay, tapi of course saya pakai uh, pad ni dia licin. So tak berapa cantik lah saya punya. Okay, so normally kita akan ada number of cells, 8 cells, adjacent cell macam ni bersebelahan. <coughs> So dekat sini saya nak labelkan untuk A dengan B. Atas ni untuk C. Okay. A, B. Yang ini C. So means that sini akan jadi A, B. Dekat sini akan jadi untuk C. So saya letaklah 00, 01, 11, 10. Okay yang ini memang standard dia untuk KMAP. 11 tu terbalik. Okay. This is 0 and 1. So, 0, 0, 0, 1, 1, 1, 1, 0. This is 0, 1. So, macam mana you baca. Petak ni dia akan jadi ABC dia adalah 0, 0, 0. So, sini adalah 0, 0, 0. This one 0, 0, 1. This one 0, 1, 0. 0, 1, 1. Yang ni 1, 1, 0. This is 1, 1, 1. Yang ni 1, 0. 0, this is 101. Okay, itu uh, nama kepada setiap nilai. So nanti juga ni 000, apa nilai dia? Masukkan dekat sini. Alright So saya delete dulu. Okay, yang ini saya buat untuk JC. This one untuk KC. So JC KC saya masukkan bila kosong, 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 nilai dia apa? 0, 0, 0, nilai dia adalah kosong. Okey, kosong, kosong, satu pun kosong. Kosong, satu, kosong. Bila tengok ni, jangan tengok next state eh. If you are looking for this input of the of, the K-Maps, jangan tengok next state. Tengok present state. State semasa. Okey. So, 010 is 0. 011 is 1. And then 100 is don't care. So, 100 bawah ni eh. 100 don't care. 101 don't care. 110 don't care. 111 also don't care. Okay. So, you dah dapat isi. You kena buat simplification. Tapi kita buat KC dululah. Senang sikit. So don't care, don't care, don't care, don't care. So dia akan jadi kosong don't care, satu don't care, dua don't care, tiga don't care. Empat kosong, empat dia akan jadi zero, lima dia akan jadi zero, enam dia akan jadi zero, tujuh dia akan jadi satu. So zero, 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 one. So saya dah siap untuk JCKC, saya nak groupkan dia. So saya groupkan, so how to group them, you have to group in the number of number of uh with the power of 2 lah 2 to the power of n so sama ada 2 to the power of 0 2 to the power of 1 2 to the power of 2 2 to the power of 3 2 to the power of 4 itu sama dengan 2^0 adalah 1 ni 2^1 2 2^2 4 2^3 8 2^4 16 so if you want to group them make sure you group within this number sahaja. Tak boleh group dalam tiga, tak boleh group dalam lima, tak boleh group tujuh, tak boleh group enam, tak boleh group sebelas, dua belas, tak boleh. You can only group them in one, two, four, eight and sixteen. So what are the numbers to be group is number one. So here, one is here. Of course, kalau you tengok keliling dah tak ada one. So supposedly you just group dia satu sahaja. But you have to remember that there are don't care under it. Okay, dekat bawah satu ni ada don't care. Where this don't care, X, which is don't care, will be treated as one or zero. So, kita boleh anggap dia sebagai satu atau kosong. So, bila dia berada sebelah satu, kita boleh assume dia sebagai satu. So, means that saya nak group ni, saya boleh groupkan dua macam ni lah. Okay. So group of two saya pakai yang ini. Saya tak boleh groupkan. Ada dua donkey kan. Saya tak boleh groupkan dia macam ni. Tiga. Right. Sebab satu, dua, tiga. Tiga tak ada dalam list nombor yang saya tulis ni. So bila tak ada, tak boleh. Saya tak boleh groupkan macam ni. And, ataupun saya tak boleh groupkan dah macam ni. Saya nak buat lima macam tu. No. Tak boleh eh. You boleh sama ada dua. Ataupun kalau dekat sini donkey. So kalau dekat sini donkey means that you boleh groupkan empat. Kalau semua don't care, so you boleh groupkan terus 8. Walaupun ada satu sahaja satu. Even though there is only one ones, but the the other keliling dia adalah satu uh, don't care, you boleh groupkan dia. Sebab kita boleh assume, kita boleh treated uh, don't care tu sebagai satu. Okay, but sekarang kita ada satu sahaja. Satu, the rest is zero. Di bawah ni baru don't care, so kita boleh group dua sahajalah. Alright, so bila you group, You kena dapatkan dia punya boolean expression. So boolean expression dia how to obtain. You tengok perubahan daripada uh, apa yang berlaku dekat group ni. So group hijau ni saya dah group daripada baris ni sampai baris ni. So bila kita compare A, A dia berubah daripada kosong ke satu. So bila berubah kita tak payah tulis. Bila tak berubah baru kita tulis row yang kedua B 1 ke 1 so 1 ke 1 dia tak berubah so kita tulislah B row ketiga C dia dari sini C1 ke C1 so tak berubah so kita ambil juga C okey so untuk JC kita dapat output dia sebagai BC betul tak Oh, dia good. Oh, iyalah. Allah, Allah, Allah. Sorry, sorry. Guys, saya tersilap ni. Kalau macam ni, salah ni. Kalau macam ni buat, dia tak, tak bukan salah apa. Salah susunan arrangement. Sebab dekat sini kita pakai CBA. CBA. So, bila dalam uh, KMAP pun kita kena pakai CBA macam ni. Okay. So, obviously yang saya punya ni, salah lah. Uh, apa saya delete dulu. Jawapan saya itu betul, cuma untuk soalan ni dia jadi salah sebab susunan saya tak betul. So saya buat balik lah. Saya tak nak nanti you tersalah buat sebab uh, overlook that uh, overlook uh, on this matter lah. Okay, sebab bila kita namakan dia CBA kita kena guna sampai habis CBA tu. Okay, so this will be A. Bawah ni akan jadi B dan C. B dan C. Sebab table kita memang macam tu kan. Nampak C, B, A. Alright. So, 0, 0, 0, 1, 1, 1, 1, 0. This is 0, 1. 0, 0, 0, 1, 1, 1, 1, 0. And this is 0, 1. So, saya fill in tadi dekat dalam. 0, 0, 0, 1. Kosong. Kosong, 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 satu, don't care, don't care, don't care, don't care. Don't care, don't care, don't care, don't care. Kosong, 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 satu. Okay. So, saya groupkan yang ini. Yang ini pun sama, saya groupkan benda yang sama. Okay. So, bila saya nak dapatkan dia punya output. Uh, dekat sini dia akan jadi JC. Sini akan jadi KC. So, JC sama kan dengan bila tengok C tadi berubah, B tak berubah. So, ambil B. A tak berubah lah. Memang dia daripada sini ke sini. Okay. From this column to this column. So, stay saja dia akan dapat ada nilai B, C. KC pun sama. B tak berubah. C berubah. A tak berubah. So, B, C. So, Uh, J -A -K, -A -J -C K C Kenapa pula Saya letak C ya Ya Allah Hai Okay Dah letak A dekat situ Saya letak C pula BA dengan BA Sama lah AB lah Okay You nak susun AB pun boleh Macam dalam soal Dalam contoh ni So uh, Yang tak berubah B dengan A Ni pun sama Tak berubah B dengan A Okay, So that is for JCKC kita dah dapat. Sekarang kita tengok JB KB. So saya buat sebelah kat sebelah sini. JB and KB CBA Alright. <coughs> for uh, for JB, yang ini saya tandalah lah siap ya. Eh, supaya kita tak keliru. Ni KB. So JB 0, 1, don't care, don't care. So 0, 1, don't care, don't care. 01 donke donke 01 donke donke okey nanti jangan pula ke macam mana saya boleh isi laju nanti bila you dah biasa you akan tahu kedudukan dia dekat mana okey sebab ini ini nombor kosong This is number 0, number 1, number 2, number 3, number 4, number 5, number 6, number 7. Macam saya dah cakap tadi, untuk kotak-kotak ni dia ada nilai dia. Okay, 0, 0, 0 adalah 0 kan. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So saya masukkan je ikut susunan ni. Okay, 0, 1, don't care, don't care. So 0, 1, don't care, don't care. Lepas tu nombor 4, 0, 1, don't care, don't care. Yang 4 di bawah, 4, 5, 6, 7. So that is how saya masukkan uh, nilai ke dalam tu dengan cepat lah. Sebab saya tak nak waste time dekat nak cari satu-satu uh, untuk masukkan. KB Donkey Donkey Zero One. So don Donkey. Donkey Donkey Zero One. And then Donkey Donkey Zero One balik. Donkey Donkey Zero One. Okay, so now kalau kita tengok lagi senang lah. Okay, sebab sekarang one is here and then one is here. Okay, so bila you groupkan, K-map okay, ni biasa student buat salah. Dekat sini dia groupkan dua, dekat sini dia groupkan dua. So sekarang dia akan ada dua output. So ini salah. Okay, because saya dah bagi tahu tadi, if you want to group them, make sure guna nombor ni. Satu, dua, empat, lapan, enam belas. So group as maximum as you can. So in terms of this, saya boleh groupkan terus empat. Okay, saya tak nak buat group banyak-banyak. Saya nak satu group saja dengan nombor yang paling maksimum. Okay, yang ni pun sama sebab sini ada kosong tak boleh. So saya groupkan dekat yang satu sahaja. So satu donkian-donkian satu ni saya groupkan. Untuk C obviously dia berubah lah from 0 to 0 to 1 to 1. So tak boleh ambil. B0110 tak boleh ambil. Yang kita boleh ambil hanya A sebab dia tak berubah. Dia daripada 1 pergi ke 1. So jawapan dia adalah A. KB pun sama jawapan dia akan jadi A sahaja. So kita check betul tak? JB KB A dan A. Yes. So that means that I am correct as how uh, the notes lah. And then saya akan teruskan dengan JAKA. Last one. So JAKA. You kena draw. Okay. Sebab tu saya cakap untuk buat synchronous ni dia renyah sikit. Dia banyak kerja. Sebab you kena buat banyak benda. And you will consume a lot of time lah dekat sini sebenarnya. Okay. So this is JAKA. So that's why you have to find a way macam mana dapatkan cara untuk kurangkan sikit masa bila you design benda ni. Especially macam mana you nak masukkan JAKA ke dalam ni tadi. So that you tak akan buang masa yang banyak dekat sini lah. Okay one don't care, one don't one don't one So one don't care, one don't care. So, one don't care, one don't care, one don't care. Don't care one, don't care one, don't one, don't one. Don't satu, don't satu, don't satu, satu. So saya dah masukkan untuk JA dengan KA. Okay. Now to group them. You want, when you want to group them, make sure you kena tengok number yang saya bagi tadi. 1, 2, 4, 8, 16. So macam ni, jangan you pergi group dia sahaja. Ada empat, satu. So you cakap, oh ni dah siap, settle. Padahal salah. Sebab apa? Sebab bila ada don't care sebelah satu, kita boleh anggap dia sebagai satu. So yang ni saya boleh buat maksimum. Ini pun sama. So bila maksimum, dia tak akan, you tak boleh nak baca sebab dia berubah. C berubah, B berubah, A pun berubah daripada kosong ke satu. So, bila semuanya berubah, output dia akan jadi satu. When, sem bila semua input dekat dalam uh, k KMAP tu digroupkan dalam satu group, output dia akan jadi satu. So, kita check sama tak? Ah, okay, sama. JAKA 1. satu. So, mean sekarang you dah settle part number three, iaitu K-Maps dan number four, simplified boolean. Mana simplified boolean dia? Yang bawah ni lah. JC sama dengan A. AB, KC sama dengan AB, JBA, KBA, JA1, KA1. Itu adalah simplified Boolean expression. And then, last one to draw the logic diagram. So, this is the easy part lah. Okay, dia yang yang genyah dia masa nak buat table dan masa nak buat K-maps. Masa nak lukis, dia dah jadi senang. Okay. So, now we know daripada awal tadi kita akan menggunakan tiga flip-flop. So, saya bukis dulu tiga flip-flop. Ya Allah, kenapa bingkuk? Okey, kita assume kita pakai NGT lah. Okey, sebab saya suka pakai NGT. Okey, this is flip flop A, this is flip flop B, this is flip flop C. Now, for synchronous, ini synchronous eh. Hmm, kat mana saya nak tulis? Saya tulis kat sini lah. Synchronous, yang tadi asynchronous, eh, yang yang kita buat hari Senin eh. Hari hari ni kita buat synchronous. Kita akan menggunakan clock source yang sama. External clock yang sama kepada ketiga-tiga. Kesemua ni lah. Kesemua flip-flop. Okay, bukan kita nak, kita ambil daripada Q. No, bukan lagi kita ambil daripada Q. Hanya asynchronous ambil daripada Q. Okay. Okay. JK, JK, JK. Okay, so clock source datang daripada tempat yang sama. Kalau asynchronous, tengok betul-betul, asynchronous hanya LSB saja dapat daripada external. Yang seterusnya dapat daripada Q. Nampak? Okay, masuk sini. Untuk synchronous, no. Untuk synchronous, kita dapat daripada ni ha, clock ni masuk dekat sini, masuk dekat sini, masuk dengan sini, datang daripada clock source yang sama. So, uh, kita akan dapat dia, dia trigger serentak. Sebab tu nama dia synchronous counter. Counter yang serentak. Okay. So, uh, that is the first one. Second one is, okay, kalau kata you pakai software, dia akan ada dalam sini. Preset dengan set. Uh, sorry preset dengan reset ataupun uh, clear okey preset reset preset reset okey yang ini semua you connectkan kepada VCC saja okey VCC connectlah semua ini pun VCC dekat semua preset dan reset kalau pakai software kalau drawing kalau you jawab dalam you punya assessment ke dalam final assessment ke final exam ke tak perlu tak perlu tulis tak apa yang penting sekarang JK ni so now kita dah tahu JK ni kita tak ada input lagi so dari mana kita nak dapat input kita dapat daripada yang kita dapat dekat sini tadi ni JA JCKC JBKB JAKA So untuk JC, KC kita menggunakan input dia B dan A, A dengan B. Okay, so ini flip-flop A, kita tarik, kita kena combine dengan output B. Okay, so macam mana kita nak dapatkan A dengan B, A darab B, kita kena guna AND gate. Oi. Okay, so yang ni A, yang ni B, so output dia ni akan jadi AB, sama macam ni lah. Okay, BA. So yang ni akan masuk dekat JC dan KC. Okay, ni JC, ni KC. Okay. And then for JBKB, dia akan dapat daripada A. So ni output A, so ambil direct je lah. Ini terus masuk ke sini dan masuk ke sini. So done. And then last one JAKA kita tahu output dia adalah 1. So satu ni tak ada tempat lain lah. Bila satu memang kita masukkan ke BCC. high. Okay. So JA1 KA1 JBA KBA JCAB KCAB sama apa yang you dapat dekat sini ni. Ha, inilah sebab tu you kena buat K-map ni. That is the reason why you have to do this K-map. Nak dapatkan simplified boolean ni. Bila dah dapat, baru you boleh masukkan dekat sini. So, bila you connectkan dekat QA ni LED, QB ni LED, QC ni LED, so dia akan kira kosong sampai tujuh. Dia akan jadi 0, 0, 0, 0, 0, 0, sampai 1, 1, 1. Okay, so kita tengok drawing dia. JAKA 1, so 1 ni pergi ke VCC lah. Okay. Okay. JB eh, pergi ke A KB pun masuk dari A JC masuk daripada AB KC pun masuk daripada AB Clock datang daripada Sos yang sama So that's it You dah siap Okay So kalau you tengok One question of Of uh, synchronous counter Dia akan consume time lebih kurang Dalam 20 minit untuk you siap Itu pun kalau you Betul-betul Betul-betul um, Apa familiarize with the With the steps of designing lah Kalau you tak familiarize You nak ingat eh lepas ni buat apa Lepas ni buat apa then you will consume Too much time On this question so Nanti soalan lain you tak sempat nak jawab So the best way for you to master this designing process is senang saja satu step saja you boleh buat iaitu buat exercise itu saja kalau you buat you should be no you should uh, be having problems bila you nak design nanti lah okay, banyak step ya kalau saya tunjuk balik eh saya punya ni uh, dekat sini apa yang saya buat Uh, drawing saya tak buat kat sini tadi drawing sebab dah ada dekat sini kan uh, dia punya state diagram dah ada saya malah nak lukis tapi you kena lukis okay and then from the table uh, from the state diagram translate kepada state table bila dah translate kepada state table you kena masukkan semua JAKA JBKB JCKC ni ke dalam K map dah dapat K map dapatkan simplified boolean Okay, dah dapat Simplified Boolean, baru you boleh draw circuit diagram. So, dia ada lima step lah. Okay, number one, uh, state diagram. Number two, state table. Number three, K-maps. Number four, Simplified. Number five, draw. Draw, circuit. Diagram. Okay so ada 5 step untuk Synchronous Okay untuk asynchronous counter dua saja. You buat nombor 1 You buat nombor 5 2 minit dah boleh siap Very very easy Untuk asynchronous You kena consume lah 15 ke 20 minit Okay So dekat state table ni always remember you kena ada JK flip-flop excitation table. Yang ni you boleh dapat daripada Google je. Okay K-Map untuk simplify dapatkan buat nombor 3 untuk dapatkan nombor 4. Okay even though asynchronous lebih mudah eh Easy, EASI easier than Synchronous. Okay. Asynchronous. Nak design asynchronous ni lagi senang compared tu pada kepada asynchronous. daripada synchronous. Yang tak serentak lagi senang nak dibina daripada yang serentak. But in terms of performance, synchronous is far, uh, far much more better compared to asynchronous. Okay. Kenapa? Because asynchronous maksudnya tak serentak. Macam mana dia jadi tak serentak sebab clock dia. Okey, saya dah bagi tahu ini saja datang daripada external. Yang the rest dia akan datang daripada yang sebelum. Okey, clock dia datang daripada output flip-flop sebelum. So what happens? Bila clock pertama supply kepada LSB, dia akan bekerja dan dia akan dapat output. Selagi output LSB tak keluar, flip-flop kedua ni tak akan ada tak ada proses. Okay. Dia kena tunggu ada Q, QA baru dia dapat clock baru dia boleh bekerja. Bila dia dah bekerja baru dia dapat output QB. Baru dia supply kepada QC baru QC pula bekerja. Eh, supply kepada clock C baru baru flip flop C boleh bekerja. So dia tak serentak. A dulu bekerja dah dapat baru B. B dah dapat baru C. Whereas untuk synchronous Clock dia serentak. So bila ada je clock. Positive triggered. Uh, negative triggered ke positive triggered je. Dia di triggered je sekali. Yang ni dapat. Yang ni dapat. Yang ni dapat. Dia dapat serentak. So bila dia dapat serentak. Dia punya output. Biasanya akan jadi tepat. Kalau you nak buat dia kira. 15 ke nombor 7. Patah balik ke 15. Contohnya down counter. 15, 14, 13, 12 sampai ke 7. Dia patah balik ke 15. You akan dapat circuit yang betul dengan dengan buatkan buat 5 5 steps ni. Tapi bila you pakai asynchronous especially bila you buat down counter, okey, 7 ke 7 ke 0, 7 6 5 4 3 2 1 0 patah balik 7, ah ha, dia senang nak jadi error. Sebab apa? Sebab dia tak serentak. Bila dia tak serentak, dia akan ada delay. Bila dia ada delay, nombor dia tak keluar nombor yang betul. Sebab tu In terms of counter Synchronous counter You boleh design mem, mem, Untuk buat apa-apa sahaja Yang berkenaan dengan counter Contohnya you nak buat Conveyor punya uh, Pengiraan conveyor in, in the real In our, our daily life Okay dekat kilang ada conveyor Nak kira berapa dah jumlah Production hari ni You boleh pakai Synchronous counter ni Confirm dia tak akan jadi salah Tapi Kalau you pakai Synchronous Asynchronous dia akan kemungkinan besar untuk jadi salah tu adalah sangat tinggi. Okey, sebab dia tak serentak. Bila tak serentak ni sebenarnya dia akan jadi problem lah. Dia asynchronous, tak serentak. Sebab tu, the process of designing asynchronous ni sangat senang. Sangat simple. Nombor satu terus ke nombor lima. Tapi untuk synchronous sangat leceh. You ada dua, tiga, empat ni yang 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 akan consume your time. Sebab apa? Sebab dia adalah stable. Output you akan jadi betul. So that is the differences lah between synchronous dengan asynchronous. Ni yeah. oh, ni excitation table tadi. Okay. So that is for mode 8 synchronous counter. <coughs> okay. Ada contoh lagi. Okay. Yang ni. Yang ni dia berterabur. Design a sequential circuit that counts in the following sequence. 0, 0, 0 to 0, 1, 0 to 1, 0, 1 to 1, 1, 0 to 0, 0, 1 with don't care condition. So, apa maksud dia with don't care condition? So dia cakap, saya tulis kat sini lah supaya saya nampak. So 000 adalah 0 lepas tu dia pergi ke 010 adalah 2 and then 101 adalah 4 5 110 adalah 6 lepas tu dia pergi ke 001 adalah 1 Okay so number yang dia ada nombor yang dia skip dekat sini so nombor yang paling besar adalah 6 iaitu 110 so sekarang kita dah tahu kita akan pakai 3 flip flop Okay. And then dia kata with don't care condition. With don't care condition eh. Saya, saya state dulu sini. Kenapa? Oh, salah saiz pun tulisan dah jadi macam apa. Okey, tak apalah. Senang kita nak nampak. So sekarang kita lukis number one state diagram lah. So dia akan start from zero. Dia akan pergi ke dua. Eh, zero, one, zero. And then dia akan pergi ke lima, one, zero, one. Lepas tu dia akan pergi ke enam, one, one, zero. Lepas tu dia akan pergi ke satu, zero, zero, one. Lepas tu satu akan balik ke kosong. What does it mean with don't care condition is the number yang tak ada dekat dalam sequence ni dia akan pergi ke don't care. So means that number yang tak ada adalah berapa? Kita kira untuk 3 bit lah sebab kita pakai 3 flip flop. Kosong ada, satu ada, dua ada. Yang tak ada adalah 3. Sekejap. Yang tak ada adalah okay, condition ni adalah 3, 4 dan 7. Betul tak? Untuk 3 bit. Untuk 3 flip flop kita boleh display sampai nombor tujuh saja. Sebab nombor lapan, binary dia dah 1000. Saya so, ini, yang ini dia dah perlukan 4 flip flop. So nombor lapan dah tak termasuk. So nombor yang tak display 347 ni dia akan pergi down care. So you lukis je lah. 3 is 011. 10044. 11147 dia akan pergi ke goes to down care. Okay. So, yang ini you tak lukis pun tak apa. Okay. Yang penting you lukis yang ini saja. So, dah dapat state diagram. Yang 3, 4, 7 dia akan jadi don't care. So, once you dah ada state diagram, you can translate into the state table. So, 0 present state 0, 2, 5, 6 and 1. And then next state dia, 0 dia akan pergi ke 2. So, 0 pergi ke 2. 2 akan pergi ke 5, 5 akan pergi ke 6, 6 akan pergi ke 1, 1 akan pergi ke kosong. Dia bukan lagi macam tadi eh, kosong pergi 1, 1 pergi 2, 2 pergi 3, 3 pergi 4. No, bukan lagi macam tu. Sebab kita kena ikut state diagram. So saya lukislah dekat sini state diagram supaya you tak you tak salah. So ni saya letak je present state. Yang ni saya letak ke, uh, next state. Next state Saya buat semualah senang supaya you tak terlupa. Zero, one, two, three, four, five, six, seven. Nanti you convert ni kepada binary eh. Zero, zero, zero sampai one, one, one. Okay, saya malas nak buat. Okay, so zero kita tahu. Zero akan pergi ke mana? Zero akan pergi ke dua. Satu akan pergi ke mana guys? Dalam, dalam diagram ni, satu pergi mana? Tolong saya jap. One will go to. Ha, ni. Nombor satu dia pergi ke mana? Tolong beritahu saya. Guys, come on, come on. Let's go. Guys, janganlah malu-malu. Cepat. Satu pergi ke mana? Tengok diagram ni. Satu next step dia pergi mana? Saya dah letak kosong. tadi. Kosong tu. Kosong. Kosong tadi pergi dua kan? Satu dia akan pergi ke kosong. So tengok diagram. Satu pergi ke kosong. So okay betul. Very good. So satu akan pergi ke kosong. Dua. Ada tak dua? Dua akan pergi ke berapa? Dua pergi ke? Lima. Tiga akan pergi ke mana? Tiga pergi mana guys? Tengok. Tiga pergi mana? Ada tak yang tahu tiga pergi mana? Dekat sini tadi saya ada buat ah, tiga. Zero one one. Dia pergi mana? Sebab dia don't care condition kan? So bila don't care condition, tiga ni akan pergi don't care. So next state dia kita letak pangkah sebab kita tak tahu dia pergi mana. Tak kisah 4 pun sama Tak kisah 5 pergi ke 6 6 pergi ke 1 7 pergi ke Don't care Okay So Bila you buat dia punya JK input Condition Bila yang ini you compare lah uh, C dengan C plus B dengan B plus and so on Tapi bila yang ini you comparekan C dengan C plus ini, dekat sini dia jadi don't care. Don't care yang mana dia akan jadi X, X, X. Macam ni jadi 2, 0, 1, 0, 0, 0, 0, 1, 0, 1. Ni jadi don't care, don't care, don't care, don't care. 6, 1, 1, 0. 1 jadi 0, 0, 1. X jadi don't care, don't care, don't care. So yang mana boleh compare ni kosong-kosong dapat kosong don't care. Kosong satu dapat satu don't care. Kosong-kosong dapat kosong don't care. Ini untuk uh, CJCKC. Yang ni untuk JBKB. Ini untuk JAKA. Okay. Bila you comparekan dengan yang ini. Katakan ni tiga kan. Tiga adalah kosong satu satu. Kosong bagian don't care tak ada. So automatically semua ni jadi don't care. Okay, empat pun sama. 7 pun sama. So sebab tu kalau you tengok dalam table ni untuk 3 4 7 dia tak letak. Okey. Sebab apa? Sebab kita tahu JCKC, JBKB, JAKD, KA dia automatically akan jadi don't care. Okey. So bila dah dapat table convert kepada K maps Okay, kita tengok JC dululah. JC, kita ada kosong, satu, dongkel-dongkel kosong. Tapi, you kena tengok. Sebab dekat sini, kosong ni untuk kosong. Yang ini untuk dua. Yang ini untuk lima. Yang ini untuk enam. Yang ini untuk satu. So, bila you lukis, you kena make sure you dapat jumlah input yang betul lah. So, saya tunjuk contoh untuk JC lah. Untuk you tak keliru. So dia guna apa? CBA juga Okay. So kita pun guna CBA supaya you all tak confuse nanti. Okay. Sekarang bila nak isi, you tak boleh simplify isi macam yang sebelum tadi. Yang sebelum tadi saya boleh terus masukkan laju-laju. Sebab apa? Sebab semua number ada. Yang ini bukan semua number ada. So the first one, 0, uh, 0, adalah kosong So 000 adalah kosong And then 010 adalah satu 0, 1, 0 adalah satu 1, 0, adalah don't care 101 adalah don't care 110 adalah don't care as well 110 don't care 001 adalah zero 0, 001 adalah zero So yang the rest ni saya nak isi apa? Boleh tak beritahu saya? Guys Ni yang tiga ni kita nak isi apa? Jom guys, come on, come on. Cepat dapat jawapan, cepat kita habis kelas. Apa yang saya nak isi dekat sini? Tiga yang kosong ni. Rasa-rasa you tahu tak? Tak tahu ke guys? No idea. Aduh, no, ni sangat sangatlah, aktif sikit. Ha, jawablah macam tu tak tahu se. Ha, jadi saya saya pun oh, okey tak tahu. So saya bagi jawapan. Ini kalau senyap je mana saya tahu you tahu atau tak tahu. Mungkin you tahu tapi you segan nak bagi tahu. Nanti kawan-kawan cakap alah dia ni poyolah macam power je. Ha, mungkin macam tu saya assume kan. So kalau tak tahu cakap sir tak tahu. Ha. So dan cepat saya dapat bagi you solution. Okay. Yang tak ada ni sebenarnya dekat table ni saya dah cakap dia tak buat. Nombor-nombor yang hilang tu. Nombor-nombor yang don't care iaitu 3, 4 dan 7. Yang mana bila saya buat ni tadi saya letak. So 3 ada, 4 ada, 7 ada. Kalau you tengok condition untuk JK, J dengan K dia semua don't care. Okay don't care, don't care, don't care. So sebenarnya yang tak ada ni you boleh letak dia sebagai don't care je lah. Okay, so that's why saya nak galakkan you bila you dapat soalan macam ni, make sure bila you buat dia punya table, you listkan semua nombor yang ada. Maksudnya you listkan macam saya ni, kosong sampai tujuh. Okay, kalau you termis macam ni, nanti saya takut you you jadi computer Alamak. yang dekat kosong-kosong ni tadi nanti nak oh, siapa ya tak ada pula dalam table ni sebenarnya ada, cuma dekat sini dia tak buat. Alright, sebenarnya you kena buat table tu as normal macam yang saya ajar tadi. So buat macam normally lah macam ni ha. Baru you tahu sebenarnya dia ada don't care dekat situ. So you dapat group macam ni. So you groupkan Sini empat lah terus. Okay. So C berubah. B tak berubah. A berubah. So JC you akan dapat B. Betul tak? JC saya dapat B. So betul lah. Okay. Then you carry forward dengan semualah. JB, JC, KC, JB, KB, JA, KA. Dah dapatkan dia punya simplified boolean. You boleh draw. Okay so yang ini dia akan count 0, 2, 5, 6, 1. Clock to all three flip-flops come from the same source daripada sumber clock yang sama. JC datang daripada Mana ya? Okay, JC datang daripada B. So, B masukkan ke sini kat JC. Okay. KB pun sama. Kalau ikut dia punya solution, KB dia pun eh JC dia B, KC pun B. So B terus masuk dekat dekat sini. Dekat JC dengan KC. Lepas tu JB sama dengan A bar plus C. So JB this one datang daripada O gate ni. O gate ni datang daripada A bar dengan datang daripada sini C. A bar dengan C masukkan dekat JB. KB dapat satu. So satu pergi kepada VCC. J A datang daripada B. So B datang terus masuk ke J A. K A kita dapat satu. So satu masuk ke BCC. Siap. Okay. Saya skip lah step-step nak buat ni sebab uh, I'm assuming that you tahu nak buat ni. So bila you tengok balik nota saya ni cuba balik buat. Saya nak you make sure dapat sama macam ni lah. Okay. Ada lagi. Mode 6 Mode 6 dah ada Alright Okay So Ada lagi satu ni With reset condition Okay So tadi With don't care condition Don't care condition Maksudnya nombor yang tak ada Dia akan pergi X Dia akan pergi don't care yang ini pula number yang tak ada dia akan pergi reset. So reset condition always will be your first state. State pertama you adalah kosong. So kosong pergi ke dua, dua pergi ke lima, lima pergi ke enam, enam pergi ke satu, satu pergi ke kosong. Nombor yang tak ada, tiga, empat, tujuh akan pergi ke reset condition, dia akan pergi ke kosong. So tiga pergi kosong, empat pergi kosong, tujuh pergi kosong. So you isi dekat sini lah. Tengok eh. kosong pergi ke Aa, kosong pergi ke dua. Dua pergi ke kosong. Betul tak? Eh, sorry dua. Satu pergi ke kosong. Satu pergi kosong. Betul. Dua pergi ke lima. Dua pergi ke lima. Correct. Tiga pergi ke kosong. Tiga pergi ke kosong. Correct. Empat pergi ke kosong. Empat kosong. Betul. Lima pergi ke enam. Lima enam. Correct. Enam pergi ke satu. Six lämya, to one. Correct. Seven goes to zero. Tujuh pergi ke kosong. So, betul lah. So means that this table is good for present and next cuma JK input ni you kena compare C dengan C+ plus, dapatkan JCKC B dengan B+ plus, dapatkan JBKB A dengan A+ plus, dapatkan JAKA Then transfer JC sampai J, sampai KA ni ke dalam K map dapatkan simplified boolean A bar B untuk JC A bar plus B untuk KC JBA bar C bar plus AC KB1 JAB KA1 Diagram ni memang salah Okay So what I want you to do is For our next class Sediakan saya circuit untuk This one Untuk reset condition ni Boleh tak? Boleh ke guys? Boleh ke? Boleh, Boleh eh. Semua dah ada. State diagram dah ada. State table dah ada. K-maps dah ada. Simplified boolean dah ada. Saya nak you lukiskan kepada saya circuit. Ya ini circuit salah. Circuit ni adalah circuit yang sama dengan ini. Memang saya uh, letak circuit yang sama. Sebab saya nak you cuba lukis circuit untuk Uh, reset condition ni berdasarkan daripada output K-Maps. Okay. And then ada exercise yang ni kita akan buat masa kelas minggu depan lah. So untuk weekend ni Sabtu Ahad saya nak you dapatkan drawing of the logic diagram untuk uh, exercise yang ini with reset condition. Okay? Uh, nanti yang exercise ni kita buat masa kelas. Masa you sebab you kena buat banyak exercise. That is how you Can tackle the question lah macam mana you nak faham soal uh, berkaitan dengan counter ni. You kena buat exercise. Cuma untuk Sabtu Ahad ni saya nak you focus dekat yang circuit diagram tu dahulu. Boleh eh? Boleh okay. ke? Okay. Okay. Uh, I think I will end the session here. Saya download dulu attendance. Uh, if you have any question please you boleh you boleh tanya saya bila-bila je you try try buat tak dapat you tak faham please ask me okey jangan tak jangan tak tanya tak tanya nanti you tak tahu nak buat okey so for the uh, eight of you untuk digital elektronik you akan ada final exam uh, so final exam tu you kena buat saya tak tahu lah dalam masa berapa jam you kena buat secara online and uh, you kena jawab and then obviously question counter ni memang ada lah. Salah satu soalan dia adalah soalan berkenaan dengan counter. So make sure you have to tackle on how to design counter uh, asynchronous dan synchronous. Asynchronous senang. Synchronous tu yang makan masa sikit lah. Okay so next week kita akan fokus buat tutorial lah. Sebab tutorial tu saya nak you buat soalan tu banyak-banyak supaya you boleh tahu step nak design dia. Okay. So ada soalan ke nak tanya? Des, tak ada, sir. Okay. Cuma tu, eh. Dapatkan drawing. Start je kelas hari Senin. Saya nak tengok you punya drawing skirt untuk yang tadi tu, yang salah tu. Okay. So, I will end the session here. Uh, InsyaAllah, I'll see you next week uh, for our tutorial of uh, counter. Okay. Right, guys. Assalamualaikum and good afternoon. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Assalamualaikum. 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 Assalamualaikum.